Hai, Assalamualaikum semua. So, hari ni cikgu nak ajar macam mana nak lukis lukisan 3D. Okey, mula-mula sediakan sketchbook. Okey, buat satu garisan border. Terpulang nak saiz apa kemudian gariskan, cikgu buat lebar dekat sini lebih kurang 8 cm ya. Okey, dan kita bahagi dua. Okay, lepas tu buat lagi kotak-kotak yang kecil. Okay, buat lagi kotak yang kecil. Okay, sampai siap. Kita pulanglah nak saiz macam mana. Macam saiz cikgu ni, lebar dia 5 cm. Okey, jadi perhatikan kita ada 4 bucu dekat sini. Jadi kita akan buat garisan bagi setiap sisi. Jadi kita akan mulakan daripada satu bucu dan dia akan pergi ke sisi yang lain. Okey, lebih kurang kita ambil jarak dia 0.5 cm. Okey, macam mana bucu ke bucu Okey, ambil lebih kurang 0.5 cm. Okey, tarik dari bucu bawah. Okey, kemudian daripada hujung garisan tadi kita tarik 0.5 cm daripada sisi yang lain. Dan langkah ni kita akan teruskan sehingga siap semua sisi. Okey, dan sisi yang terakhir. Okey, sekarang kita akan ambil bucu yang baru, pergi kepada sisi atas, juga jarak 0.5 cm. Okey, jadi step ni kita akan teruskan sampai siap. Okey, dah siap kotak yang pertama. Kita nak sambung dengan kotak yang kedua. So, kita akan mulakan daripada bucu yang atas. Okey, pergi ke sisi yang bawah. Sebab kita nak bagi corak dia tu bercantum. Okey, teruskan macam step yang tadi sampai siap box ni.
Okey, dah hampir siap box yang terakhir. Okey, jadi nak menampakkan bentuk dia 3D, okey, kita akan boldkan sedikit di bahagian bucu-bucu macam ni. Just gunakan pensel saja dah cukup dah. Okey, warnakan dekat bucu-bucu macam ni. Okey, warnakan lagi, bol-bolkan. Okey, nak nampakkan impact yang lebih smooth, gunakan cotton bud. So, kita gosokkan dekat bahagian bucu yang kita bolkan tadi. Okey, akhirnya lukisan kita dah siap.